OK， 今天我们要开箱这件 Samsung J4 Core。OK， hari ini kita akan unbox Samsung J4 Core model baru ni. OK, spek dia ada infinity display. OK, lepas tu ada LED, ada depan punya flash. Bateri dia 3300 mAh. OK, 4G LTE, 1.4 quad-core processor. Memory 16GB, RAM 1GB。OK， 这架机 Samsung J4 Core 是 16GB， 然后是有 Infinity Display 的咯，是大概 Full Screen 这样。OK， 前面有闪光灯，然后它的电池是3300mAh。OK， Quad-core 1.4 processor， 然后16GB 的 Memory， 1GB 的那个 RAM 咯，拍照是800万跟前面500万。OK， 我们现在看里面有什么东西。OK， hari ini sekarang kita akan unbox, tengok dalam ada apa yang ada dalam kotak ni. Okay. Yang latest punya lah. Okay, Samsung J4 Core. Infinity display. Okay, ni color hitam, belakang ada tu, ada flash dengan kamera. Okay, design dia okay, nipis. Okay, ni ada memory card slot dengan SIM card slot 然后有3.5mm punya itu audio jack dengan itu micro USB Okay, sekarang tengok kotak dalam ada apa. Okay. Ni user manual. Okay, ini SIM eject, 这个是它的 pin 咯。Okay. 当然的 earphone 有耳机里面，拿一条 original cable micro USB 咯，2.0 的 micro USB 2.0， then charger 3 pin， 三只脚的那个 charger 咯。OK， 就这样。OK， sekarang kita tengok handphone， 现在我们看那个电话了。先拆起来它的这个 OK start OK next agree OK next skip anyway all done. OK， 它的荧幕是有6寸，然后电池是3300mAh，拿来打 game 是不错一下啦。OK，screen dia OK， kita tengok dia punya setting, system, about, sorry. Phone OK， Android 8.1 OK， Android 是 8.1 then OK， 看它的mana spek dia OK， sound vibration display, storage. Okay, storage ada 16GB dan ada 12 available 12GB lagi. Okay.
OK， 这架机是16GB，然后还有它有用掉3GB 罢了咯，还有12GB 可以用咯。OK。Dan RAM 1GB ada 400 lebih MB boleh pakai. RAM 11GB 咯，然后还有那个它的 RAM 是还有400多的那个 MB 还可以用。OK， 我们现在看它是用什么的那个 SIM card. Kita tengok dia pakai SIM card apa OK, ini SIM 2. Pakai itu micro USB. Lepas tu sorry bukan pakai nano， 这是用 nano SIM 卡的，然后这边还有一张 memory card 咯。OK， 今天的开箱就到这里哦。hari ini sampai sini aja. OK， bye。